Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat tengah hari. Selamat tengah hari ya. Pukul apa sekarang? Satu empat minit. Apa khabar kawan-kawan Facebook? Ada sesiapa tak hari ni yang online nak temankan saya dan rakan saya ni? Okay, jauh sikit. Okay, apa khabar? Ada tak yang live hari ni? Hari Sabtu kan? Saya berpeluang hari ni nak datang di... Kita kat mana ni, Najmi? Saha Coffee di Bandar Seri Putra. Kedai yang sangat best, cozy. Kita dah macam selesa sangat kat sini. Dan meja pun besar. Kami boleh dapat... dapat duduk jauh-jauh kan, kita jaga kita punya social distancing. Okey. Okey, saya perkenalkan rakan saya, sahabat saya yang duduk sebelah daripada tingkatan satu lagi. Seorang wanita yang hebat, seorang business woman, leader. Okey. Leader, saya perkenalkan diri, silakan. Okey, saya Najmia, boleh panggil Najmi, duduk di Kajang, bekerja sebagai sales advisor Pro 2. Tu je. Okey, boleh ceritakan sikit tak macam mana mula-mula tahu mengenai BE International dan tahu mengenai Alora ni, macam mana mula-mulanya? Okey. First, macam mana Najmi boleh tahu pasal Alora adalah diperkenalkan oleh sahabat Najmi sendirilah, Ita. Dia bagi test Najmi pakai sok lah. First, Najmi pakai sok lah eh. Najmi pakai sok, biasalah bila orang bagi pakai sok ni, adalah skeptikal sikit. Tak macam, tak adalah nak terus pakai. Tapi bila dah dapat pakai, bila dah rasa dia punya kesan tu, sebab Najmi first pakai sok ni adalah masa pantang. Masa pantang. So bila masa pantang tu, rasa different lah. Sebab mula pakai stokin pantang biasa, lepas tu kita pakai stokin yang Alora ni, ada beza. Dia punya apa, selesa dia tu. So rasa selesa pakai Alora sok tu lebih selesa daripada pakai stokin pantang biasa. Okay. Lepas tu, tu start Najmi pakai tu daripada bulan 1, bulan 1 2020. Okay, bila dah pakai stokin pantang tu, sorry, stokin Alora waktu pantang, apa beza dia rasa dengan stokin yang sebelum ni? Beza dia, stokin Alora ni lebih warm, lebih comfort, lepas tu dia fit pada kaki kita. Kalau pakai yang stokin pantang biasa tu, macam kita pakai stokin sarung je tapi tak dapat benefit apa-apa. Yang ini kita dapat benefit sebabnya daripada, sebab stokin tu pun dibuat daripada fiber kondensi. So kita dapat kesan fiber kondensi tu kat kita punya kaki lah, macam tu. Okay, pada mula-mula tu, Ita diberi tahu main cerita sendiri. Tak percaya dengan stokin ni kan, biasa kan, skeptikal kan. Boleh cerita tak macam mana ada stokin tapi macam, stokin biasa je warna hitam ni kan, biasa tak menarik. So macam mana bila pakai tu, apa yang rasa wow sangat tu? Macam mana dia boleh rasa tu, boleh pakai tu? Sebabnya mula-mula dah bagi tu, seminggu tak pakai, simpan je. Macam konon-konon dapat hadiah tu, macam tak apalah, hadiah lah, malam-malam macam sayang nak pakai kan. So lagi satu pun stokin je lah, stokin biasa, anggap stokin biasa sahaja. So tapi bila dah try tu, cakap lain lah rasa dia, tak sama macam pakai stokin pantang biasa. So kenapalah tak pakai awal-awal itu kan, padahal dah masuk hari keberapa dah tu pantang masuk. Kita dah 30 hari dah, ke berapa belah-belah hari dah juga kan, ada belah hari juga dah masuk. So dah bila dah dapat pakai tu, habis pakai stokin tu, dia tak pakai dah stokin pantang yang biasa. Dia dah dapat satu line, pakai seminggu satu line tak masuk. Tapi nasib baiklah kita pantang kan, kat rumah tak pergi mana-mana pun, dalam rumah pun pakai selipar kan. So tak adalah kotor kan, tak pijak. Tak siapa tahu pun, betul, tak ada bau. Lepas tu tak ada siapa pun tahu kita makan. Tapi memang tak ada bau lah, betul. Pasal tak ada bau tu memang betul. Dia even kita pakai dalam rumah hari-hari pun, pagi, daripada pagi sampai malam pun, sebab pantang kita tak ada nak buka-buka pun kan, kecuali mandi dan pergi toilet macam tu sahaja. Memang kita nampak bersih lah, dia tak ada kotor, lepas tu tak ada bau, tak ada simpan bau dekat kita punya sokin kan. So memang tahan lah, rasa macam berbaloi lah. Kalau lepas seminggu sekali basuh pun okey lah, kalau dalam rumah okey lah, tapi kalau kita pakai keluar hari-hari tak boleh lah, kena pakai hari-hari, basuh hari-hari lah, macam tu. Okay,
setelah pakai stoket Alora tu kan, macam mana yang tergerak hati tu? Maksudnya tergerak hati sebab cerita pants tu dah lama kan, kita dah kongsi, tapi rasa macam pants biasa lah kot, ada di mana-mana pants ni kan. So macam mana yang tiba-tiba rasa perlu untuk beli, untuk cari Alora pants tu? Okay, macam mana Najmi nak cari Alora pants tu, disebabkan pada hari ke 20 aku tak silap dah, macam itulah Najmi tiba-tiba kena sakit belakang. Dalam pantang tu Najmi kena sakit belakang. Sakit belakang tu tak boleh nak cakap lah, sangat-sangat sakit. Memang tak tahu cakap, memang rasa nak pergi hospital lah. Tapi disebabkan masa kita bersalin kan, doktor memang bekalkan kita painkiller, tahan sakit tu kan. Tahan sakit tu Najmi makan tu tak reda, tapi boleh menahan sikit sakit tu. Sampai kan husband tuam dengan ice pack tu, sakit dekat belakang tu, sakit sangat tu, sampai anak tu, baby yang dalam mana tu tolak, memang tak nak pegang, memang kita sangat-sangat sakit. Tahanlah 2 hari. Hari kedua dah tak boleh tahan, husband bawa pergi hospital juga check. Lepas tu diorang risaulah sebab kita dalam pantang takut ada efek lain, apa-apa masalah dekat kita dalam pantang tu. So buat, lepas tu dia kata doktor suggest buat x-ray. Bila buat x-ray barulah dapat tahu ada sikit bengkok pada bahagian tulang belakang tu. Sikit bengkok, tapi bila bengkok tu dia tak ada ubat lah, macam doktor bagi just bertahan sakit sahajalah. Tahan sakit. So sama je, saya kata ada, kau tahan sakit, saya pun ada kat rumah bertahan sakit kan. So just makan tu dulu untuk menahan sakit sahajalah. Tapi saya fikir doktor pun tak boleh nak buat surgery sebab benda tu minor sahaja. Tak boleh nak saja surgery ke apa ke sebab dia minor sahaja. So tak bagus, dia tak suggest lah kita nak buat surgery ke macam tu kan. Sebab mild. Mild sahaja. Mild, memang dia tulis pun mild sahaja bengkok dia tu. So sakit dia tapi tu yang tak tahan. Sakit tu bila kena memang tak tahan betul. Sangat-sangat. Memang sangat-sangat sakit lah. Sebab kita pun sebab dia fikir kita ni nak jaga anak lagi. Bila kita sakit, anak tu lagi macam mana, kita dah terfikir macam tu kan. Lepas tu bila tengah Ita lah selalu sharing kat Facebook kan dengan Alora fan, lepas tu terfikir apa salahnya usahakan dengan Alora pants tu. Betul. Apa salahnya lah kita cuba usahakan dengan Alora pants tu. Alora pants tu, so Najmi cubalah dengan Alora pants tu. Hebat, betul hebat. Tahniah Najmi sebab berusaha untuk kesihatan kan, berusaha cari untuk kesihatan. Apa lagi selain daripada makan ubat tu, apa lagi yang boleh membantu Najmi untuk mengurangkan kesakitan? Sebab memang kita selalu sebagai isteri, sebagai ibu, kita dahulukan orang lain kan dalam keluarga kita. Kita dahulukan suami, anak-anak, tetapi kita ni adalah backbone keluarga sebenarnya. Kalau puan-puan di luar sana kena renungkan, kena fikirkan, kalau kita yang sakit, satu keluarga kita akan affected. Akan anak nak pergi sekolah, suami nak pergi kerja, makan, minum, semua kain baju tu akan terabai kalau kita sakit. Jadi kita mesti cari, kita mesti utamakan diri kita untuk kesihatan. Okay, setelah mendapat seluar Alora, jadi apa yang mula-mula kan, sejak dari 6 bulan bersalin tak pakai apa-apa baru, bengkong kan sebab tak boleh, sebab scissor kan. Cuba cerita macam mana hari pertama tu pakai-pakai tu terus rasa wow sangat tu. Okay, Najmi start pakai lebih kurang dalam bulan 4 macam tu. So sekarang ni bulan 6, dah hampir 2 bulan lah Najmi pakai. First Najmi pakai, dapat parcel daripada BE tu, daripada order Najmi tu, pakai je hari pertama tu, first je, oh memang rasa kejap semua badan. Macam kita pakai daripada bawah, kaki tu rasa macam ada something. Sebab dah dalam pantang dah hari keberapa tak pakai bengkung, perut tu dia punya, kita sarung je dia grip kita punya perut, macam kita pakai baru lah, macam kita pakai bengkung tu dia punya tu macam, ya Allah, ada orang dah macam ikat kita punya perut tu, jadi kecil rasa macam macam tu lah, rasa jadi kecil lah perut kita kan. Tapi belum kecil lagi lah sebab dia takkan hari pertama dah kecil kan. So rasa, memang rasa macam dekat bahagian jahitan kita, sebab saya scissor, dekat bahagian jahitan tu dia rasa macam zap, macam dia ada yang pegang. Ada yang pegang tu. Tu kita rasa macam, ya Allah, selesanya perut saya hari ni. Memang selesalah perut hari tu kan. Macam rasa macam, ya Allah, selesanya perut saya hari ni. Sangat selesa. Bila sangat selesa tu,
Ya Allah, satu hari pakai hari tu, hari pertama kesan yang dia yang paling best tu, dah dapat yang grip tu. Lepas tu sejam lebih, lepas tu dah pergi toilet dah. So memang rasa tu, sebelum tu 3 hari sebelum tu memang ada masalah sembelit. Itu memang masalah Najmi lah. Sembelit tu memang masalah daripada dulu, daripada anak pertama sampai sekarang anak ke-6 pun memang ada masalah tu. Sama je. Tapi terus pergi toilet. Pergi toilet okeylah, satu dah pergi toilet satu hal. Okeylah. Dah rasa efek kot ni. Kesanlah kot kan. Sempat setiap pakai tak apa. Sampai tengah hari berpeluh-peluh pula. Pakai pagi kan, pakai tengah hari berpeluh-peluh pula. Cakap, ya Allah, pakai kain. Kau tak pernah berpeluh-peluh ni kain. Saya bukan dah pasang aircon pun berpeluh-peluh lagi ni. Cakap, pergi pasang aircon lah. Mama tak tahan ni panas-panas berpeluh-peluh. Lepas tu pasang dalam aircon pun berpeluh-peluh. Rupanya, dia punya mungkin perbetulkan kita punya blood circulation kita lah. Sebab mungkin dulu, kita tak pakai apa-apa. Kita tak ada, sejuk. Sejuk pun macam tu je. Perjalanan kita tu mungkin tak betul ke apa ke. So memang berpuluh-puluh. Satu hari tu memang berpuluh-puluh. Nah, kata ikut nasihat lah orang yang mensuggestkan tu pakai 24 jam. Takkanlah baru pakai tengah hari dia nak buka kan. Macam tahanlah, tahan sampai petang. Sampai nak mandi petang, tahanlah. Oh, bila dapat buka tu, ya Allah, memanglah sejuk badan sikit. Ya, tak berpuluh dah ni kan. Tapi memang first yang itu memang best lah. Memang sangat comfort dengan badan kita. Lepas tu senang pakai. Tak rasa pun kita pakai sesuatu kat dalam kain kita. Masa tu selesa. Dan masa tu kalau nak pergi toilet pun senang nak buka. Dan senang nak pakai balik baru, pakai baru, nak ikat-ikat apa semua tu. Ataupun yang gedar yang ketat, yang ada wire semua tu kan. So yang ini dia sangat dia hanya kain sahaja dengan ada teknologi fiber kondensi apa semua. Sangat lembut dan stretchable lah, maksudnya fleksibel ikut kita punya badan. Jadi sangat mudah pakai dan sangat mudah juga untuk dibuka. Okay, terima kasih hebatnya perkongsian Najmi. So ada lagi apa ni, untuk yang sakit belakang tu akan ada follow up dengan doktor ya? Ya, akan adalah. Nanti Najmi akan mungkin nak follow up ni. PKP ni agak macam scary jugalah nak pergi hospital apa semua. Tengoklah nanti kalau dah semakin reda ni, insyaAllah nak akan pergi check up jugalah untuk tengok dia punya kesan dia selepas ni. Sebab dah baru 2 bulan sebab Najmi takut, dan 3 bulan selepas Najmi pakai, Najmi nak tengok balik, dia dah buat X-ray balik ke macam tu, untuk tengok dia punya result lah sama ada dia semakin okey. Sebab setakat ni Najmi dah pakai, masa pakai Laura Pants ni dah tak kena lagi sakit belakang tu. Belum kena lagi. Belum kena lagi lah. Kena macam dia ada rasa bunyi, macam rasa nak kena, tak jadi. Maksudnya tak macam tu lah. Ada rasa so Najmi cakap kita stabilkan lah. Kita tahulah posisi badan kita. Kita rasa sakit tapi macam tak jadi. Betul sebenarnya apa yang Najmi cakap tu betul. Macam saya kan, saya tahu hari tu yang saya kata lepas kemas rumah satu hari tu, saya ada angkat barang berat dan saya rasa ada benda nak jadi. Tapi bila kita pakai, tak jadi. Tapi kita tu ada ni, tak jadi. Ada macam tu sebenarnya. Sebab mana-mana yang nak jadi tu yang kita dah kena. Bukan kita tak kena, bukan kita tak kena sakit, bukan kita tak salah urat. Tapi dengan fiber kondensi tu bantu perjalanan darah. Yang nak betul. Jadi tu semua jalan elok darah dia. So dia cepat sembuh kan. Itu dia membantu sebenarnya. Membantu kita punya kehidupan seharian. Membantu semua betul. Sebagai seorang ibu, sebagai seorang isteri yang banyak tugas ni, kita ni sebenarnya kena lebih kuat dan lebih sihat daripada orang di rumah kita. Betul kan? Betul. Okay, macam saranan Najmi untuk wanita di luar sana, untuk ibu-ibu yang mengandung, yang bersalin, yang rasa risau. Sebab ramai risau, betul ke orang Caesar boleh pakai seluar kondensi ni, seluar Jepun ni? Sebab mana ada bengkung yang orang Caesar boleh pakai? Betul kan? Betul. Apa sharing tu, apa saranan Najmi tu? First Najmi pun macam tu juga, betul ke Alora Condei apa pants ni boleh pakai untuk orang yang Caesar? Banyak kali tanya boleh ke pakai, tak boleh ke pakai. Sebab Najmi baru Caesar, boleh ke pakai? Takutlah juga kan, sebab kita nak pakai tu nanti dia grip tu buka jahitan ke apa kan. Dah satu hal lagi kan. So bila betul kalau Caesar boleh pakai, sebab dia sangat kain dia tu bukan keras. Dia takkan ganggu kita punya jahitan, luka jahitan tu. Dia takkan ganggu sampai dia akan jadi terkoyak, terbuka balik, terkoyak ke terbuka. Dan malahan dia grip dan dia akan jaga. Lepas tu dia tak berpeluh menyebabkan basah di bahagian Caesar tu. Di bahagian tu takkan basah lah. Maksudnya kalau katalah kita berpeluh, lepas tu kita macam bagi kita keringkan badan kita tu, bahagian tu pun akan kering. Dia tak
akan mengumpul peluh dekat bahagian jahitan scissor tu. So tak, jangan risau dia luka tu akan basah ke apa, tak jangan risaulah. Tapi kalau rasa macam takut juga, tak apa. Kalau kita tolak buka ke bawah buka pun, buka sikit bagi udara kering kan, kena pakai, pakai balik. Sebabnya dia senang nak buka dan senang nak pakai balik. Dia taklah susah-susah nak buka dan susah-susah nak pakai. Hebat. Testimoni makin setiap hari tanya, makin sharing ni bertambah-tambah testimoni ni. Dewan dulu macam sikit je. Ini macam hari ni macam ada extra-extra pula testimoni. So macam mana saranan, apa nasihat, apa yang nak share, apa yang wanita di luar sana mesti buat? Apa yang Najmi buat sekarang ni, apa yang Najmi dapatkan ni, kenapa mereka perlu ada seluar Alora Kodenshi daripada Jepun ni? Okay, so Najmi saja sangat kat siapa-siapa yang kat luar sana, tak kisahlah dia ada masalah ke, dia tak ada masalah ke, tapi dia nak perbaiki kehidupan dia, kesihatan dia, cuba selain memakan makan suplemen ataupun ubat, kita boleh juga untuk baiki kesihatan kita daripada luaran juga. So itu adalah bantuan kita untuk kita lebih sihat. So pakai sok dan pants Alora ni memang untuk bantu kita daripada segi luaran untuk kita lebih sihat. Sebabnya bila kita aktif, yang orang yang aktif, yang bekerja, kalau yang bekerja ke rumah dah lah kat hari siang kerja, malam kat rumah nak urus rumah lagi kan, jaga so kurang jaga baby lagi, semua macam saya, anak baru 5 bulan, hari ni baru cukup 5 bulan yang paling kecil tu, so memang sangat aktif lah, semua nak kena gerak jaga yang tu, kerja lagi apa semua, balik dah kena pegang baby, tidurkan dia apa semua kan, kemas rumah lagi nanti. Pakailah Alora pants dan sock ni, memang sangat membantu. Even Najmi aktif kerja, balik rumah buka, sebab kita nak mandi, tukar baju semua, baru saya beli pegang baby, rasa tu tak ada pun rasa kaki lenguh, boleh je aktif buat je, buat kerja seterus-terusnya, macam tu tak rasa pun. Kita pada satu hari tadi dah turun naik tangga dekat ofis tu, turun naik attend customer lagi pun dah letih, tak rasa, kita dah sangat letih kaki tu. So suggest kat seorang luar sana untuk kehidupan yang lebih baik dan lebih sihat, untuk pakai Alora pants, cuba Alora pants dan Alora socks. Alhamdulillah, terbaiknya, hebatnya Najmi. Daripada tak nak FB live ni tadi ni, nampak tak, betul saya cakap. Alhamdulillah Najmi, kita cerita benda yang betul, kita niat yang baik untuk semua kawan-kawan kita, kaum keluarga kita, rakan-rakan di FB live, semua perlu tahu, perlu rasakan apa yang kami rasa, perlu share, kongsi kebaikan. Niat saya, niat Najmi nak share kebaikan Alora ni. Teknologi ni dah ada, teknologi ni ada di Malaysia, bukan di Jepun yang kita kena bawa masuk, ada di Malaysia. Kami boleh cari saya, boleh cari Najmi, insyaAllah ada masalah apa-apa boleh kongsikan, kami akan ceritakan macam mana seluar yang kita tengok ni tak tebal, tak nipis, tapi boleh mengubah hidup kita, betul kan? Banyak improve hidup kita, mood kita pun secara tak langsung, mood kita, kita punya kualiti kehidupan, kehidupan berumah tangga, suami isteri pun sebenarnya efek. Sebab bila kita kurang penat seharian bekerja, balik rumah tu muka tak munyuk, muncul tu tak sedepa, sebab kaki kita tak sakit, betul kan Najmi kan? Semakin hari kita pakai, kita notice benda tu, perubahan tu akan semakin bertambah, betul kan Najmi? Terima kasih banyak Najmi hari ni, terima kasih atas perkongsian yang hebat. Nanti kita minta Najmi share lagi FB live hari-hari ya, kita nak tahu dari masa ke semasa apa result. Najmi akan ada, sebab Najmi pun sekarang nak cuba lagi produk-produk lain dalam BE, salah satunya hari ni Najmi try Zincoso Ball. Nanti memang Najmi sharing lah apa kesan dia, sebab hari ni hari pertama, belum ada tahu lagi result dia kan. Nanti kita minta Najmi share untuk Zincoso Ball pula. Terima kasih hari ni, terima kasih atas perkongsian yang hebat. Alhamdulillah kami dapat jumpa kan, dah lama nak jumpa, tak jumpa-jumpa. So insyaAllah kita akan jumpa di lain masa, di lain FB Live. Terima kasih untuk masa anda. Bye. Assalamualaikum. Bye.